pukul berapa? 7 pagi daripada KLIA ni. Sekarang gua dah dekat kawasan Ladang Bikam lagi. Masih sangkut lagi. Dah pukul 12 tengah hari dah. 8, 9, 10, 11, 12, 5 jam masih lagi sangkut jalan Tau Utara. 10 hari bulan Ogos, Hari Raya Haji. Ui, jalan jam. Macam mana ni? Ada hampir 5 jam ya menuju ke kampung Cenderiang, tapi belum sampai lagi. Masih ada di atas jalan raya Lebuh Raya Perus Selatan. Jam. Okay, masa aku ambil video ni, dapat satu cerita dekat media sosial. Tengah jam ni. Tengok tu. Tengok tu apa. Dengar satu cerita dekat media sosial. Sultan Perak balik kampung naik train. Sultan Perak boleh naik train balik kampung air gaya. Ni orang ramai ni naik kereta jam jalan ha. Berapa jam ni? Itulah ya. Tapi aku bukan balik kampung sebenarnya. Aku nak pergi tengok satu kawasan untuk buat rakaman Garuk Garing. Sebab itunya bergerak awal daripada rumah. Daripada Sepang bergerak dalam pukul 7 pagi so, sekarang masih lagi belum sampai lagi atas jalan raya. Bukannya keluar ke jalan lama, dah keluar jalan lama tapi masih lagi sama. Dan dia sangkut juga di kawasan arah ke Tanjung Malim tu. Lepas Tanjung Malim tu dia sangkut juga. Masuk highway ni boleh juga berjalan. Kalau jalan lama, turunkan jalan lama, memang akan sangkut jugalah. Sebab jalan lama kan lagi kecil kan. Ni kalau jalan kalau ikut highway ni sekurang-kurangnya dua lorong bolehlah bergerak-gerak, tapi macam inilah keadaan ni ha. Kalau boleh ditengok. Melekat. Nak berhenti kecil dekat arena pun arena penuh. Tak ada bergerak aja macam mana. Harap boleh bertahan ke arena seterusnya ni. Arena Tapah pun berbelah kilometer lagi. Ni sekarang dalam kawasan Ladang Bikam kerana silap ni. Tengoklah nak melekat.